الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قوم مسلمين رحمة الله. دري أبو هريرة رضي الله عنه سبدا النبي صلى الله عليه وسلم yang bermaksud barang siapa yang berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah walaupun dengan sepatah perkataan maka terhapuslah pahala Jumaatnya. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن
محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله الغني الحميد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. مسلمين yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama mempertingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan perintahnya dan segera untuk meninggalkan segala yang dilarang oleh Allah. Mudah-mudahan kita dikurniakan kejayaan yang hakiki di dunia dan di akhirat. Pada hari ini, mimbar akan membicarakan khutbah yang bertajuk Kesatuan dalam Kepelbagaian. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan umat Islam supaya bersatu menjadi umat yang kuat spiritual dan fizikalnya, serta menjaga hubungan kemanusiaan antara sesama umat manusia atas dasar saling bertolongan, bekerjasama dalam kebajikan dan menjauhkan diri dari meninggalkan agama Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat 103. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwana وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِّنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Dan berpegang teguhlah kamu sekalian kepada tali Allah, yakni agama Islam. Dan janganlah kamu bercerai-berai. Dan kenanglah nikmat Allah kepada kamu ketika kamu bermusuh-musuhan semasa jahiliyah dahulu. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyatukan antara hati kamu sehingga kamu bersatu padu dengan nikmat Islam,
maka menjadilah kamu dengan nikmat Allah itu orang Islam yang bersaudara. Dan kamu dahulu telah berada di tepi jurang neraka disebabkan kekufuran kamu semasa jahiliyah, lalu Allah selamatkan kamu dari neraka itu disebabkan nikmat Islam juga. Demikianlah Allah menjelaskan kepada kamu ayat-ayat keterangannya supaya kamu mendapat petunjuk hidayahnya. Berdasarkan dalil ini, kita semua perlu sedar bahawa hakikat manusia sebenarnya dari sebuah keluarga besar yang berasal daripada Nabi Adam alaihissalam dan Hawa alaihissalam. Setelah itu, keadaan manusia yang bertebaran di muka bumi telah menemukan mereka untuk hidup bermasyarakat dan saling berhajat antara satu sama lain dan saling memerlukan. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, hari Malaysia merupakan salah satu hari bersejarah negara kerana ia merupakan sambutan bagi memperingati penubuhan Persekutuan Malaysia pada tarikh yang sama di tahun 1963. Ia menandakan penggabungan bersama Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak bagi membentuk negara Malaysia. Penggabungan ini pastinya telah menambahkan lagi kepelbagaian bangsa serta budaya dalam negara, dan ini merupakan salah satu keunikan yang menunjukkan kepada kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala seperti yang telah difirmankan oleh Allah dalam surah Al-Hujurat ayat ke-13. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha waj'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum innallaha 'alimun khabir. Wahai umat manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari lelaki dan perempuan, dan kami telah menjadikan kamu pelbagai bangsa dan bersuku puak supaya kamu berkenal-kenalan dan beramah mesra antara satu dengan yang lain. Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang lebih takwanya antara kamu, bukan yang lebih keturunan atau bangsanya. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mendalam pengetahuannya akan keadaan dan amalan kamu. Al-Quran telah menegaskan tentang hubungan sesama manusia yang menjalinkan hubungan silaturahim dan diwajibkan berta'aruf serta berta'awun, iaitu berhubung untuk saling mengenal bagi saling membantu dalam perkara yang baik dengan semua pihak. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, mengenang sejarah kemerdekaan dan pembentukan negara ini akan dapat membangkitkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan penghargaan yang tinggi kepada generasi terdahulu. Mereka telah bersungguh-sungguh berjuang bagi mencapai kemerdekaan daripada cengkaman penjajah yang zalim. Inilah titik persamaan yang menjadi faktor kesepaduan masyarakat di negara ini yang berbilang agama dan bangsa. Dalam konteks kehidupan masyarakat majmuk, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggalakkan umatnya agar menimba ilmu dan mengambil pengalaman yang berfaedah daripada sesiapa sahaja walaupun berlainan agama dalam urusan duniawi. Ilmu dan pengalaman yang ditimba ini seterusnya akan seiring dengan roh Islam dan akhirnya dapat mengawasi kemajuannya dari aspek positif dan menolak segala aspek yang negatif. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan umat Islam untuk segera mencari jalan keluar sekiranya berlaku sebarang kesulitan, sebarang perselisihan. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat ayat ke-10, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sebenarnya orang yang beriman itu adalah bersaudara, maka damaikanlah antara dua saudara kamu yang bertelingkah itu dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu beroleh rahmat. Berdasarkan ayat tadi,
Kita tidak boleh membiarkan saudara-saudara kita berada dalam perselisihan dan perpecahan. Membiarkan perselisihan tanpa ada usaha untuk menyelesaikannya akan menghasilkan keburukan dan akibat yang bukan sahaja memberi impak negatif kepada mereka yang berselisih itu, tetapi juga kepada seluruh umat manusia. Maka dalam situasi hari ini, pastinya tumpuan kepada pemulihan negara merupakan matlamat utama seluruh anggota masyarakat. Walaupun kita berbeza agama, bangsa, kaum dan ideologi, titik persamaan inilah yang menghubungkan dan memperkuatkan kita semua dalam usaha membangunkan sebuah negara yang berdaulat, selamat sejahtera dan kukuh dari segi spiritual, ekonomi, kesihatan awam, pendidikan dan sosialnya. Justeru, marilah kita bersatu pada titik persamaan dengan semangat keluarga Malaysia. Janganlah bertindak melampau dalam perbezaan sesama kita, tetapi sentiasa berbincang dengan penuh bijaksana untuk mencari kebenaran dalam perkara yang berbeza dan diperselisihkan. Mengakhiri khutbah pada hari ini, khatib ingin merumuskan khutbah kepada beberapa intipati, iaitu pertama, hakikat asal manusia merupakan sebuah keluarga besar yang berasal dari ibu bapa yang sama, iaitu Adam alaihissalam dan Hawa alaihissalam. Seterusnya, kemajmukan masyarakat di negara ini perlu disantuni dengan ta'aruf, iaitu saling berkenalan, dan ta'awun, iaitu saling bertolongan dalam perkara kebaikan. Ketiga, sebarang perselisihan boleh diketepikan jika kita menumpukan kepada titik persamaan dalam perjuangan pemulihan negara. Akhirnya, marilah kita bersama-sama menghayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Asr ayat 1 hingga 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Demi masa, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian, melainkan orang-orang yang beriman dan beramal soleh, dan mereka pula berpesan-pesan dengan kebenaran serta berpesan-pesan dengan sabar. Barakallah li wa lakum fil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa na'im wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamalika ala zaini wa barik واشرف عبادك أسعد العرب والأجب وإمام طيبة والهرم ومنبع العلم والحلم والحكمة والهكم وترجمان لسان القدم سيدنا ومولانا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. آمين آمين. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته لعلكم تفلحون. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, perlu diingatkan
bahawa kita masih lagi berhadapan dengan wabak COVID-19. Walaupun pelbagai kelonggaran telah diberikan, mimbar terus menyeru agar kita terus berwaspada dan melakukan kawalan kendiri dengan sebaik-baiknya bagi mengelakkan terdedah kepada bahaya wabak penyakit. Kerana mencegah itu lebih baik daripada mengubati. Pada masa yang sama, teruskanlah memohon keampunan serta bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Taala agar diangkat segala wabak dan musibah daripada kita dan dikurniakan keselamatan dan kesejahteraan buat diri, keluarga, masyarakat, negeri dan negara. Qala Allah Taala, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. يا الله ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami, ibu bapa kami, ahli keluarga dan guru-guru kami. Limpahkanlah kesejahteraan, kedamaian dan kebahagiaan kepada kami semua dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, berikanlah taufik dan hidayat-Mu kepada kami semua dan juga kepada pemimpin-pemimpin negara kami, khasnya kepada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Malaysia dan juga pemimpin-pemimpin negeri kami, khususnya Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak. Ya Allah, kurniakanlah kami rezeki yang halal dan lagi diberkati. Hindarilah kami dari sebarang bentuk gejala rasuah dan pelanggaran kepada peraturan undang-undang. Kurniakanlah keselamatan dan kesejahteraan. Jadikanlah kami ummah yang berkualiti dan berintegriti demi mencapai negara yang aman dan makmur serta mendapat perlindungan Allah Subhanahu wa Taala. Ya Allah, ya Dzal Jalali wal Ikram, kabulkanlah doa kami, terimalah segala amal ibadah dan ketaatan kami kepadamu. Ya Allah, kukuhkanlah perpaduan dan kesatuan kami dalam akidah, ibadah dan akhlak di bawah pegangan ahli sunnah wal jamaah. Jadikanlah diri kami, istri-istri kami dan keturunan kami dari kalangan yang mendirikan solat serta menjauhi dosa-dosa kecil, apatah lagi dosa-dosa yang besar. Limpahkanlah ke atas kami semua nikmat kesihatan dan keafiatan. Kurniakanlah kesembuhan kepada mereka yang diuji dengan penyakit-penyakit dan bebaskanlah negara kami, ya Allah, daripada segala perkara yang tidak diingini dan wabak penyakit, khususnya wabak COVID-19. Allahumma shfina wa shfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma ja'alhu tahuran lahum warfa' manzilatahum wa abdilhum min ba'dil maradi sihah wa min ba'dil bala'i afiyah. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين يا رب العالمين. عباد الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas salat, hayya 'alal falah. Qad qamatis salat, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Istawu suhufakum wa'tadilu, luruskan saf, rapatkan saf. Penuhkan ruang-ruang di hadapan. As-salatu jami'ah yarhamna yarhamukumullah. As-salatu jami'ah rahimakumullah. Salli fardhu jum'at rak'atain. Allahu akbar, Allahu akbar kabir, hamdika tul subah, jatu wajhi alladhi fatara samawati, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu wa bihamdika amrunu. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد حمدك. الله أكبر. الله أكبر. ربي اغفر لي وارحمني واجبر لي وارفعني وارزقني. الله أكبر. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك. أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. فقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين آمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا حامدين، حمدا شاكرين، حمدا ذاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم أحيانا بالإيمان، وأمتنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا، وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا الكرام، ولجميع المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا أعين، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ودرك الشقاء، وسوء القضاء، وشماتة الأعداء، إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. تقبل الله منكم.